seorang budak sekolah agama, belajar bahasa Arab tu kan. Saya dari kecil cita-cita saya nak jadi pegawai dia dah. Pegawai dia lah. Masa JCS kan. Ayah pulang balik tu tak ada masa lah, saya tak ada masa. Belajar. Cuma masa tu ayah saya tak berapa sihat. So dia dah start dialisis tu. So macam nak hantar ayah pulang balik tu tak ada masa lah, saya tak ada masa. Saya kan perlukan satu kerja yang bukan office time. Jadi ada waktu untuk uruskan ayah. Itu yang masuk. Lepas tu, sebelum tu pun memang ayah saya dah hantar saya pergi khusus lah kat CDB untuk khusus rasa komputer dan khusus kat hijau. Khusus tu macam just pergi untuk standby backup je lah. Tapi bila dah kerja tu tengok macam tak masa tak ada dengan family, terpaksa lah berhenti bincangan dengan ayah. Dengan okey setuju, berhenti. So, lesen tu hidupkan. Terus lah start masa tu. Tapi waktu tu macam mana boleh berani pula nak cuba bidang yang tak pernah ada. Ayah pun bukan kontraktor. Nah, masa tu sebab saya berhenti tu bulan 4 2014. Lepas dapat bonus daripada kilang. Cantik lah tu. Itulah memang timing tu lah. Dapat bonus dia. Terus berhenti lah. So, bonus tu buat modal lah. Modal asas bonus lah. Tapi, yelah kadang-kadang job kan, kadang-kadang ada yang besar dan yang kecil. Sebab saya daripada selain daripada buat kontraktor, ada buat bekalan juga, supply. Kontraktor perkhidmatan pembekalan lah. Pembekalan. Kalau yang mula-mula saya buat bekalan dulu. Bermula dengan supply lah. Bermula dengan bekalan. Bagi dia buat, tanya nak bekalan apa harus semua kan. So, minta LO. Kita buat quotation, dapat LO, kita supply. So dapat akhir. Kita tu memang bergerak sendiri ke? Memang ada kawan-kawan yang bergerak satu grup? Masa tu sendiri, awal-awal sendiri sebab ya, kita budak baru pun. Pergi mana-mana semua tak kenal lagi. Betul? So memang bergerak sendiri lah. Tebalkan muka, jumpa. Tapi tu pun kita pergi tempat-tempat yang tu pun banyak tempat kan, kita tak tahu sebab kita baru start. Betul? So memang kita pergi jumpa. So bila setiap kali kita pergi tu jumpa orang yang macam kita pernah nampak, ni jumpa itu kat pejabat ni, jumpa itu kat pejabat ni kan. Itu yang kenal lah, kenal lah, baru lah ada kontak-kontak, mana kita tempat ada kosong ni, di sana. Jadi daripada berhenti dari kerja kilang tu dengan dapat projek pertama tu berapa lama? Apa tempoh tu? Cuba projek pertama dapat? Projek kalau bekalan tu dalam 2 bulan. Selepas berhenti daripada kerja kilang, alhamdulillah berjaya dapat projek pertama. Lebih 5,000 je kecil je projek kan. So 5,000 lagi kecil kan? Sebab modal kecil kan. Capital tak besar. Bila modal kecil, start yang kecil lah. So sebab benda kecil senang. Supply benda kecil. So dia punya claim pun cepat. Seminggu je dah clear lah. So dalam masa seminggu, mula saya buat kerja 5,000. So dalam masa seminggu saya boleh dapat untung 1,500. So saya fikir-fikir seminggu buat 1,500 kan. Kalau 4 minggu sebulan dan 6,000. Dia congak-congak macam tu. Dia dulu kira-kira langsung biasa dah budak-budak. Jadi waktu tu dah start ada dengan tender ataupun just quotation saja ataupun ada proposal ke macam mana? Kita kecil kan? Kita proposal sikit lah. Kita buat siapkan macam document. Apa yang kita apa barang yang kita boleh supply dengan kelayakan kita. Kita buat company profile. Tapi company profile tu kita minta sini-sini juga lah. Macam contoh-contoh dia orang ni kan. Kita contoh ambil nama yang okey. Kita ambil, kita buat. Kita hantar lah setiap jabatan. Mana ada rezeki kalau macam ada rezeki jabatan-jabatan tu bagi kerja. Dia panggil, masuk quotation, masuk lah. So, daripada projek pertama selepas 2 bulan berhenti kerja, dalam tempoh 1 tahun pertama tu, dah berapa banyak dah jumlah kalau dikirakan dari segi nilai projek lah,
Tahun pertama tu? Tahun pertama. Dapat pengumpul berapa waktu tu? Tahun pertama lebih kurang dalam 80 ribu sales lah. Tahun 80 ribu kan? Sebab selepas saya buat yang apa, supply tu dalam 2-3 bulan itu ada undi, kerja undi. Okay. Orang panggil projek pias-pias. Projek persekutuan kan. Tender tu pakai undi. So first time saya dapat masuk rezeki yang memang rezeki dekat Kelang Batang. First time masuk kat Dewan Kelang Batang. First time masuk, first time dapat kerja terus. Rezeki kan. Harga projek tu 40 lebih kat kadang 50. Yang tu pun supply juga? Eh tak, itu kerja sivil. Kerja sivil lah. Repair surau. Dan itu macam mana boleh tahu je lah, projek tu memang awak mampu buat je lah. Kurang-kurang pengalaman tapi awak yakin mampu buat, hantar tender dan berjaya yakinkan pihak-pihak tu, agensi-agensi tu untuk kurniakan tender tu. Dia sebab masa tu dia open. Dia undi open. Macam sekarang kalau tengok banyak buat undi orang lain kan. So projek tu akhirnya projek yang memang betul-betul sivil lah. Betul sivil. Dia projek pertama undi. So maksudnya dalam projek itu pejabat agensi-agensi ni datang kumpulkan semua kontrak yang ada di sini. Dia punya tu, dia punya kriteria ada dalam account minimum kena ada RM5,000 sebelum. Tak adil kan? Tak besar jugalah. Tak besar sebab projek ni dia biasa kalau projek RM50,000 dia lebih kurang nak kena ada dalam account RM10. So lebih kurang RM5,000 hanya tu lah. Itu yang bila hantar dekat agensi, agensi tapis lepas. So siapa yang lepas tu boleh pergi undi lah. Kerja masa tu ada lebih kurang dalam 130-140. Okay. Kerja undi paling rendah 50. Paling rendah 40 lebih. Paling tinggi 100 lebih mahal.